Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD bermula hari ini menawarkan tambang percuma bagi perkhidmatan bas berhenti-henti MyBus di bawah program transformasi perkhidmatan bas berhenti-henti atau SBST. Ia akan mula dilaksanakan di Seremban, Ipoh dan Johor Bahru dan dijangka lebih 2,500 pengguna golongan sasar yang akan menikmati manfaat subsidi kos perjalanan yang diberikan di ketiga-tiga bandar raya tersebut. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata orang kurang upaya OKU berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM serta warga emas berumur 60 tahun ke atas merupakan golongan sasar warga negara Malaysia yang berkelayakan untuk menerima manfaat tambang percuma MyBus konsesi ini. Turut layak menerima manfaat daripada inisiatif terbabit adalah kanak-kanak serta pelajar sekolah berumur 7 hingga 17 tahun yang bersekolah di kawasan liputan perkhidmatan MyBus. Jelas beliau terdapat sebanyak 12 kaunter pendaftaran kad MyBus konsesi itu di ketiga-tiga buah bandar raya tersebut termasuk di Terminal 1 Seremban, Terminal Bas Potok Dixon, Stesen Bas Medan KIDD Ipoh dan Terminal Bas Gelang Patah Johor Bahru.